Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Seorang wanita Cina berstatus janda hari ini membuat pengakuan tidak bersalah di Mahkamah Session di sini atas dakwaan merasuah seorang inspektor polis Jun 2010 lalu. Tertuduh Sun Kuailan, 49, dituduh di hadapan Hakim Ahmad Sazali Omar dalam prosiding bermula kira-kira jam 10 pagi. Pihak pendakwaan diwakili Pegawai Pendakwa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Muhammad Haikal Ismail, sementara tertuduh tidak diwakili peguam. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh seorang penjual cakera padat lucah DVD didakwa memberi rasuah RM3,000 kepada seorang pegawai polis iaitu Inspektor Daimi Jamilin yang bertugas di bahagian Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Ibu Pejabat Polis Kontingen Negeri sekitar jam 9.30 malam 29 Jun 2010 lalu di Fasta Video Center, Taman Sri Pokok Mangga. Berita selanjutnya, Apex Melaka dengan kerjasama Kelab Lion Serdang melunaskan tanggungjawab sosial mereka dengan bermurah hati menyampaikan sumbangan beg sekolah kepada 10 pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Infant Jesus Convent Melaka. Apex yang diwakili Presidennya, Ravindran Royen berkata, pemberian beg sekolah itu bertujuan meringankan beban pelajar terdiri dari golongan kurang berkemampuan. Beg-beg ini adalah di hadiahkan oleh Lions Club Serdang dan mereka minta pihak kami untuk meluluskan perkara ini pada hari ini, iaitu menyampaikan beg-beg ini kepada pelajar yang memerlukan. Dalam pada itu, wartawan kami sempat merakam kegembiraan pelajar dan ibu bapa apabila menerima wang RM100 dari kerajaan untuk keperluan persekolahan. My pendapat is good for us lah, itu buy the school uniform for them for next year or buy some reference book. Ucapkan terima kasih kepada kerajaan sebab membayar tu RM100 untuk bantuan.